Assalamualaikum warahmatullahi bersama dengan King dalam King's Malay Channel. So, hari ni aku nak bawakan macam mana nak build up setup untuk entry gamer, PC build up. Okay, apa yang korang perlu tahu, minimum specification untuk build up PC entry gaming. Then ataupun yang untuk yang nak membeli dekat seller dekat luar sana, apa yang korang perlu tahu in terms of like central processing unit, which is processor, SSD, hard disk, berapa size yang korang minimum perlu, then RAM berapa minimum yang korang perlu, GPU, graphic card, apa yang korang patut pakai as minimum as possible kalau korang nak cut cost, then the medium range dan sebagainya. So sebelum aku mula dengan lebih lanjut, jangan lupa subscribe aku punya channel, nanti sharekan aku punya video dekat media platform yang lain. Dan jangan lupa tinggalkan komen-komen atau sebarang pertanyaan nanti di akhir video. Right? Layan. Jadi, kita pergi ke bahagian komponen utama penting yang perlu berada di dalam sebuah setup PC. So, yang di tengah ini adalah motherboard dan ada central processing unit di mana kita panggil CPU, dan ada graphic card, dan ada RAM, power supply unit dan SSD hard drive. So macam aku beritahu tadi, aku ada pakai dua hard drive unit, which is satu SSD dan satu lagi SATA. Kenapa aku perlu dua hard disk ialah satu untuk aku run operating system dengan semaksimal speed yang boleh, dan nombor dua adalah tempat aku store aku punya gaming data. So aku tak perlulah nak bazir duit sampai ambil ke SSD. So SATA is just sufficient. Unless you guys ada lebih budget, korang boleh spend untuk beli SSD unit untuk second storage lah, ataupun korang just boleh beli satu unit saja dengan storage yang lebih besar. Alright, kita pergi ke bahagian motherboard dulu. Okay, so macam yang aku explain sebentar tadi, okay, main thing yang di tengah-tengah yang diperlukan adalah motherboard. So soket yang kita gunakan untuk Intel processor adalah LGA 1200 untuk support latest generation yang 10 generation dan 11 generation, yang which keluaran 2020 dan 2021. So soket tak semestinya dia support semua processor. So it means that korang kena beli motherboard yang sesuai dengan processor yang korang nak tetapkan. So kalau korang nak cari motherboard dengan processor, so cari LGA 1200, then processor korang boleh pilih sahaja yang anything yang within 10 generation dan 11 generation. So kalau korang tengok pada skrin yang aku paparkan dekat sini, untuk LGA 1200 ada pelbagai model sebenarnya. Ada H410M series, dan ada H510, ada 460, di mana ini yang aku gunakan. So aku tak nak pergi ke yang lain-lain ni. So apa bezanya dengan model-model lain? Ini adalah bergantung kepada kesesuaian korang lah. Macam aku, sebab apa aku ambil LGA 460 Aorus Pro ni, sebab dia ada 4 RAM yang korang boleh slot, dan dia ada RGB control, di mana korang boleh control dia punya lighting, dan motherboard tu sendiri ada lampu. Alright, bergantung pada korang punya. Korang boleh survey dengan lebih lanjut. So aku pergi ke bahagian motherboard punya detail tadi. Okay, dekat bahagian memory processing, so dia boleh support untuk i3 up to 2666 speed. So it depends dekat processor lah. Kalau korang ambil i9 or i7, dia boleh support up to speed 2933. So korang kena sesuaikan dengan budget korang untuk korang suitkan dengan RAM nanti. Okay, so aku pergi ke bahagian RAM pula. Aku menggunakan ADATA XPG Gaming RAM, dan dengan dia punya capacity 8GB, dengan dia punya speed adalah 3200. So macam aku cakap tadi, yang aku tunjuk dekat bahagian motherboard, so motherboard aku boleh support up to 2666 speed untuk i3 saja. Jadi kenapa perlu upgrade sampai sini kan? So it depends dekat korang. Kalau korang rasa just okay untuk sampai 3000, then korang decide lah. So bagi aku tak ada beza pun untuk bahagian pricing. Aku boleh just tambah je untuk 3200 in case that aku tukar processor ataupun motherboard akan datang. So aku still boleh gunakan RAM ni, dan dia boleh maximiskan dia punya utilization.
Alright, dan aku pergi dekat bahagian Intel Core Processing pula. Okey, ini aku akan buat penerangan untuk Intel Core i3 sahaja. Okey, aku menggunakan Intel Core i3 10100F, di mana dia ada kaki yang kita panggil 4 core dan 8 threads dengan base speed dia 3.6 GHz. Okey, dan dia boleh support memory capacity RAM tadi setinggi 128GB. Alright, untuk bahagian prosesor ni, apa yang penting korang kena ambil tahu ialah dia punya core berapa dan dia punya threads berapa. Alright, pentingnya for core dan threads ni adalah untuk di mana dia proses back-end services gaming korang. Berapa proses yang diperlukan untuk run korang punya game, itulah. Tapi bagi aku sendiri, it just sufficient untuk aku ambil 4 core 8 thread. Alright, untuk aku proses game macam PUBG, then aku boleh main several game lain-lain lah, CSGO, dan lain-lain lagi dekat Steam. So with minimum and mid tier punya gaming specification. Right, aku pergi ke bahagian graphic card pula. Right, di mana aku pakai Radeon RX 560. Kalau tengok dia punya engine clock speed adalah 1176 ni, dan memory clock up to 6000 MHz. So dia punya memory size capacity dia up to 4GB, dan memory bus is 128. So korang boleh review untuk GPU lain. Alright, sebab yang paling maksimum untuk memory bus ni adalah 256 bit, yang aku really recommend kalau korang dapat yang tu lah, yang suit dengan korang punya. Tapi bagi aku untuk RX 560 ni adalah cukup memadai untuk aku, penggunaan aku medium ataupun low spec entry gaming range. Okay, so aku pergi ke bahagian power supply pula. Alright, macam mana korang nak buat pemilihan untuk membeli power supply? So korang boleh pergi check out dekat webpage coolermaster.com ni. Right, aku akan sharekan juga dekat aku punya link dekat bawah nanti, website URL ni. Okay, korang just masukkan korang punya CPU apa, motherboard apa, GPU, RAM, hard disk, berapa storage, berapa speed, then nanti dia akan keluar lah berapa recommendation watt yang korang perlukan untuk run PC tu. So in my case, aku gunakan Aigo macam aku bagi tahu tadi, GP550 watts. So maknanya aku ada lebihan banyak lagi. So dengan bronze certificate. Okay, untuk pemilihan power supply ni, aku really recommend korang cari yang betul-betul ada certificate, ataupun aku recommend Cooler Master punya brand lah. Aigo sebenarnya honestly it depends. Kalau ada yang kata tak okey, tapi bagi aku so far okey, dan dia datangkan dengan 3 tahun warranty. Alright, then lastly aku pergi ke bahagian PC casing. Alright, disebabkan motherboard aku pilih Mini ATX. Okey, dia ada motherboard yang lain juga, kita panggil ATX. Apa beza Mini ATX dengan ATX? Nanti korang try Google out. Okey, dia beza size dia. So untuk pemilihan casing, penting untuk korang tahu sama ada korang nak ATX yang besar atau MATX mini. So aku ambil mini, size aku ni, kalau yang seperti korang tengok di awal tadi. So MATX just nice untuk aku tak perlu casing yang besar-besar untuk fitkan aku punya barang dalam ni lah. Ada orang kadang-kadang dia nak besar untuk letak tambah macam-macam dalam tu, nak letak mainan lah. Mungkin ada expectation later dia nak tukar motherboard yang lain. Okay, it depends dengan korang punya budget, dengan korang punya kesesuaian sekali. Okay, macam casing yang aku beli ni adalah model Aigo Dark Flash. Alright, korang boleh check out dekat aku punya YouTube video yang ada sebelum ni. Alright, dekat situ aku ada tunjukkan dan link kat mana aku beli, dan dia didatangkan dengan 3 RGB unit fan sekali dekat dalam tu. Okay, setakat ni sampai di situ sahaja, dan aku harap video konten aku kali ini amat bermanfaat untuk korang dekat luar sana yang sedang mencari PC dan try untuk build up sendiri PC korang. Okay,
tak ada apa-apa lagi. Okey, kalau korang ada komen-komen yang menarik atau sebarang pertanyaan, aku akan cuba jawab. Korang just tinggalkan komen korang dekat bawah. Dan macam biasa, aku minta tolong dekat korang, just subscribe aku punya channel. Nanti sharekan dekat kawan-kawan korang yang tengah nak set up ni. Okey, dan terima kasih menonton sehingga penghujung. Sampai di sini saja. Jangan lupa hit the subscribe button. Alright, Assalamualaikum.